Nombor gokan negara Amer Haris Jeffrey muncul tempat kedua dalam kejohanan IAME Asia Final yang berlangsung di Bira, Thailand, sekaligus memperbaiki pencapaian tahun lepas yang menduduki tangga ke-9. Amer, 15 tahun yang juga penumba DRM Motorsport, menaiki podium di tempat kedua dengan catatan masa 18:55.013. Juara penumba dari Indonesia, Prasetyo Hadja, berkelebihan 4 minit di hadapan Amer yang juga juara keseluruhan IAME Asia 2018. Tempat ketiga penumba Riz Ushijima dari Jepun. Semasa start tidak berapa bagus untuk saya. Saya ditolak oleh pelumba Indonesia ke rumput semasa semasa start. Saya stuck ke belakang pelumba daripada Jepun, Riz Ushijima, selama 8 lap. Selepas saya memotong Riz Ushijima, pelumba Indonesia itu dah jauh dah. Kejohanan yang berlangsung pada 24 dan 25 November lalu turut disertai juara dunia KF 2012 Tom Joyner dan juara Eropah OK 2018 Hannes Janke. Amer berazam untuk kembali lagi pada tahun hadapan dan akan menyertai IAME Siri Asia yang mempunyai 6 pusingan. 2 pusingan bakal berlangsung di Malaysia, 2 di Thailand dan masing-masing 1 pusingan di Filipina dan Singapura.